saya pernah dia datang masa tu saya saya tak tak ingat tournament apa memang saya kalah lah tak okay. champion uh, ah masa tu saya kalah di world champ okay. uh, saya kalah second round uh, masa tu saya uh, world number one saya first seeded tapi kalah second round balik tu lebih kurang dalam seminggu lepas balik adalah orang ni datang saya masa tu dekat kedai makan Mama dia datang dia terus maki je kat situ. Alamak. <laughs> Tengah makan ni? Ha. Hmm. Tengah makan, maki. Dia cakap, bodoh lah kau ni. Kan? Dah lah, first seeded. ranking nombor satu. Kalah second round, entah dengan siapa-siapa. Hmm. Ha, tapi masa tu, kalau ikutkan, yelah kita pun manusia biasa. Yeah. Dan ada hati dan perasaan. Betul. Ha, cuma, bagi saya benda tu, saya tak tak ambil secara serius. Maksudnya, yelah, mungkin dia dia kecewa. Ya yeah. ha. Ha, dia kecewa. Sebelum ni mungkin dia pun ialah peminat kita juga. Kan? Atlet ni bagi saya walaupun mereka tewas ke, kandas ke, kalah ke mereka ni sebenarnya manusia biasa hmm. dan juga itulah kerja dia hmm. yang sebenarnya dia sendiri pun nak berjaya. Yeah. Dia sendiri pun nak menang. Tak ada atlet pergi mana-mana main tournament ni nak kalah. Yeah, betul. Tak ada. Uh -huh. ha, cuma kita kena Uh, realistik uh, kekalahan tu bukanlah kita tak boleh nak nak apa nak menegur, mm -hmm. uh, nak mengkritik boleh tapi jangan kecam sebab dengan daripada uh, start kecaman ni dia akan terus pergi ke bully. Bismillahirrahmanirrahim Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Apa khabar tuan-tuan dan perempuan Apa khabar para pelayar YouTube Channel Tanah Berdarat TV Apa khabar para penonton Astro Awani Dan semua yang sedang mengikuti program eksklusif bersama Syaril Tuan-tuan dan perempuan Ini adalah julung-julung kalinya ha, Kita membawa seorang ahli sukan yang cukup hebat ke studio kita kalau selama ni kita dengar kita interview korporat lah, pegawai polis lah, banduan pun benda kita bawa tapi hari ni kita ada special sikit uh, sebab ramai request ni kita bawa ahli sukan dan inilah dia tuan-tuan dan puan the one and only Saudara Roslin Hashim Apa khabar tuan? Khabar baik Terima kasih, kasih kerana sudi adik Terima kasih juga kerana sudi menjemput saya hey. ha, ha, ha. Ini tuan-tuan ha, Ini legend <laughs> Ini legend kan eh uh, sebab seperti mana yang tuan-tuan tahu uh, Saudara Roslin Hashim merupakan seorang jago badminton I can say jago badminton dunia lah Dan salah seorang atlet yang sangat kita kagumi tak banyak cerita-cerita kontroversi. Aa, dia tahu pegang raket pukuk shuttlecocks dan juga sekarang ni saya difahamkan mengendalikan akademi sini. Ah ya betul. Baik aa, Tuan Ruslin Hashim. Ah mungkin generasi-generasi adik-adik kita yang sedang menonton ni dia kenal Chong Wei Lin Jinjia je. Ah jadi saya ni kenal, C saya ni kenal. <laughs> uh, tapi ya mungkinlah kita bagi yeah. peluang pada adik-adik kita yang baru nak tahu oh abang Rusi Nashim siapa eh? silakan okay. alright uh, memang tak tak dinafikan mm -hmm. uh, sememangnya kalau kita tengok uh, uh, zaman sekarang yeah. Okay, uh, right. kita kita boleh katakan uh, netizen lah yeah. Okay, ataupun rakyat sekarang ni lah yeah. uh, memang uh, mengenali uh, Datuk Lee Chong Wei yeah. ataupun Lee Zijia sebab saya zaman sebelum mereka yeah, okay. yeah. ok Uh, kemungkinan mungkin uh, siapa yang lahir pada tahun uh, 2003 uh, ke bawah yeah. uh, dia kenal ah uh, okay. mungkin 2003 sebab uh, saya retire 2009 okey okey right uh, saya memang start daripada ah uh, wakil negara start awal tahun 90-an hmm. okey so sampailah 2009 okay. saya retire uh, mungkin uh, memang ramai yang sebab ketika zaman saya pun belum ada lagi media sosial yeah. yang macam ni kan uh, uh -huh. so dari segi pengetahuan apa orang tentang saya yang zaman sekarang ni dia tak tak nampak. <laughs> cuma itulah yang saya cakap tadi kemungkinan kemungkinan ataupun ramai yang mengenali Datuk Lijeja. Itu itu memang tak dinafikan. Ya, saya ya. sendiri pun bila pergi ke kalau macam sekolah jemput kan sekolah rendah hmm. aa, memang aa, memang murid-murid tak kenal. Hmm. Tapi kalau pergi shopping komplek. mesti ada orang pandang-pandang kan. <laughs> macam pernah tengok berada ni. itu itu adalah. Aa, okay, okay, <laughs> Tapi okay. yang yang nampak tu semua yang beruban. <laughs> <laughs> Okey, pencapaian, pencapaian. Okey. Nah, silakan. Uh, pencapaian uh, hmm. saya uh, untuk apa uh, saya first Internasional yang hmm. saya menang adalah uh, pada tahun 95 Ok uh, Iaitu terbuka Iran Alright uh, Terbuka Iran walaupun yalah, Walaupun kecil sebenarnya Tetapi bagi saya itu adalah satu pencapaian yang besar Masa itu umur berapa? Uh, masa itu saya dah umur dalam 20 Ok uh, 20 uh -huh. Saya menang first okay. international Ok uh, Sudah so semestinya memang rasa bangga lah Ya yeah. uh, So dekat situ juga Saya apa Tanamkan lebih, lebih kuat lah. Saya hmm. punya apa keinginan yang saya nak. Kan. Hmm. So since saya pada situ. And then. Uh, saya dapat. Uh, hampir tiga tahun. Hmm. Selepas so, tu baru saya dapat lagi satu. International. Hmm. Uh, tapi yang ni yang lebih besar. Okay. Uh, terbuka Belanda. Oh, okay. Uh, okay. Pada tahun 98. Okay. Dan ketika tu jugalah. Apa tu keinginan saya lebih kuat lah. Hmm. Dan saya pun. Haa. Uh, Alhamdulillah dalam tahun yang sama 98 uh -huh. saya kali pertama main untuk Thomas Cup. Oh, okey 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 okey. Okay. Pernah uh, pergi ke Olimpik? Ah uh, pernah, pernah ah. Uh, okey, uh, di mana? Ah di Athens tahun Aethon? 2004. Oh, Athens 2004. Uh, Terima kasih jangan ceritalah. Terima kasih. Siap ada. Pencapaian terbesar dalam kehidupan tuan uh, dalam badminton. Okey kalau hmm. ikutkan pencapaian uh, termasuklah uh, hmm. dinobatkanlah okay. sebagai uh. pemain nombor satu dunia. Oh okey. Pada okay. tahun 2001. Ah bukan calang-calang pemain ingat pemain nombor satu dunia 2001. Ha. Ya. Ah. Saya begini tuan-tuan kalau saya nak baca sejarah pencapaian Ruslin Hashim ni kalau saya google ni saya rasa 5 minit saya nak sebut ni juara tu juara juara ni jadi tuan punya badan dah conclude dah tadi so menjawablah pada mereka yang baru mengenali susuk tubuh ini inilah dia uh, pernah menjadi pemain badminton nombor satu dunia ah, uh, tuan ya. alright saya untuk permulaan ni saya tak nak spesifik sangat untuk badminton nanti kita go for badminton Kehidupan sebagai seorang atlet uh, Bukan mudah yeah. Kerana kebanyakan Mungkin saya boleh katakan Hampir kesemua atlet yang, Terutama yang mewakili negara yeah. Terpaksa berkorban Masa muda mereka yeah. uh, Di saat orang lain enjoy pergi sana sini Tetapi dalam usia belasan tahun Dalam usia awal 20an Dunia training Balik training balik. Mungkin ramai orang yang duk ingat jadi atlet ni glamour Ya yeah. uh, Kaya Ha <laughs> Awet <Awik> ramai <laughs> Ha Kan eh Jadi sebenarnya Kehidupan atlet ni bagaimana Silakan Okay uh, Kehidupan atlet ni memang Totally berbeza hmm. Dengan apa Orang-orang biasa hmm. Okay uh, Memang tak dinafikan uh, Kita punya masa remaja Iaitu pengorbanan kita Dari segi korban masa lah Sebenarnya Uh, untuk mengejar cita-cita kita sebagai seorang atlet, uh, sebab kalau kita macam walaupun di peringkat awal, di peringkat uh, peringkat sekolah sekolah rendah, uh, memang kita daripada situ kita dah ada cita-cita, dah tanah hmm. azam untuk menjadi seorang atlet yang berjaya, tetapi ada juga sesetengah uh, mereka ini uh, give up hmm. Sesetengah tu terkandas yeah. Mungkin ada beberapa faktor lah Mungkin dari segi faktor keluarga ke dan sebagainya uh, Itu mungkin kita uh, tak nampak Bagaimana uh, perjalanan mereka sebagai seorang atlet Yang kita dah macam yang mereka lihat sekarang Atlet apabila menang hmm. Apabila menang disanjung yeah. kan? Uh, itu Itu biasa uh, Benda tu pun kita pun memang uh, kita akui perkara itu, tetapi dari segi uh, pengorbanan kita, macam mana persiapan kita untuk untuk menghadapi setiap kejohanan-kejohanan dan of course kita sebenarnya adalah harapan kita sendiri yeah. sebagai seorang atlet. Harapan kalau kita sebagai sebagai, sebagai contoh apabila kita pemain, memain, uh, bermain untuk negara sudah semestinya harapan rakyat, harapan yeah. keluarga sememangnya ada di situ. Betul. sememangnya tinggi tetapi harapan kita sendiri sebagai seorang atlet, apa sebenarnya yang kita nak hmm. dalam kehidupan kita? Yeah. Ha sebab uh, bila kita letak diri kita sebagai seorang atlet, yang ingin berjaya ataupun yang pergi lebih jauh, sudah semestinya pengorbanan tu panjang. Hmm. Semestinya uh, kena lalui macam-macam. Dalam konteks dalam konteks <coughs> uh, Ruslin Hashim sendiri. Hmm. Kehidupan tu orang kata hari-hari tu bermula pukul apa agak-agak. Okey, uh. uh, saya ada dua situasi yang berbeza. Okey, okay, uh. apabila saya uh, uh, first first saya bermain untuk negara hmm. pada tahun 91. Ketika itu uh, ketika itu saya masih lagi sekolah. Okey. a uh, tingkatan 4 okay. di mana tu? Uh, saya beritahu, saya asal daripada Kelantan. Okey. Okey, tahun 91 bila saya uh, diserapkan dalam uh, National Team. Okey. Tiga uh, tempat, saya sekolah di KL lah. Uh, Okey. Sekolah, sekolah menengah jalan Cochrane. Oh, Cochrane. Ha, Cochrane. Jiran. Jiran. Saya sekolah Aminul Baki. Ha, betul. Ah, <laughs> Okey, <laughs> okay, betul. Ah. Okey, so saya sekolah situ sampai uh -huh. lah Form 5. Okey. Okey, sampai Form 5 and then, uh, <coughs> bila dah lepas SPM, uh, selalunya kalau... Uh, player ni Atau atlet yang dah main Untuk negara mm -hmm. Badminton ni selalunya Dia tak akan uh, Continue study okay. Dia terus Full time Itu pun pengumumanan juga tu Ya yeah. uh, uh, Terus full time Kalau okay. ikutkan Dari segi result tu mm. Memang boleh Nak yeah. sambung Tapi yeah. Sebab kita dah masuk National team uh, So agak Mungkin-mungkin saya uh, Tak tahu Kalau mungkin Suka lain Mungkin dia ada Kelonggaran Apa semua Tapi Dalam badminton ni Dia agak Sukar sikit uh, Sebab macam badminton uh, jadual perlawanan pertandingan ni setiap bulan ada oh. uh, dia dia tak ada stop oh, okay. uh, selama setahun tu ada Betul lah. Bola ada musim dia. Uh, eh. Ada musim. Badminton, badminton ni tak, ada tak, ada. musim, ha? Tak ada musim. Yes, ha? yes. Yeah, yeah. Saya baru perasan. Betul-betul. <laughs> betul. <laughs> betul, <laughs> betul <laughs> so, <laughs> di situlah. Uh, maksudnya, selepas saya habis, uh, ketika saya dalam national team, Uh, pagi sekolah macam biasa okay. uh, cuma kita latihannya sebelah petang uh -huh. okey sampailah saya habis uh, form 5 bila masuk tahun 93 uh, tu kira dah full time lah tu okey ah uh -huh. uh, dah full time pagi petang pagi petang pagi petang pagi uh. petang kalau pagi tu pukul apa pagi stang? kalau ketika dengan national team uh -huh. uh, ketika tu saya training dalam uh, start Tujuh setengah atau lapan lah. Lagi, okay. uh, uh -huh. sampai pukul sebelas. Okay. And then uh, petang kita sambung balik okay. pukul tiga uh, sampai pukul lima. Hmm. Hari-hari. Uh, Hari-hari. Okay. okay. Kalau menjelang big-big tournament pula? Ah uh, big tournament kita lebih uh, intensif lah. Okay. Dia punya training tu. Okay. Uh, intensif lah. Hmm. Uh, cuma cuma saya agak uh, bila sebab macam saya cakap tadi, saya ada dua fasa yang berbeza. Okay. Uh -huh. Uh, yang berbezanya selepas saya keluar daripada national team uh, saya masuk join club Nusa Masuri okay. uh, professional club yeah. itu tahun 97 uh, di situ apabila saya uh, berlatih di bawah kendalian Datuk Misbun Sidik Oh, ah ha, itu dah mula start berbeza dah. Ah ha, di bawah Datuk Mis pun pula <laughs> macam mana? Ha. Kita difahamkan ni ai seksa. Ah ha. ha, betul. Okay. Ha. Ha, sebab saya pun saya sendiri pun mengalami orang cakap satu kejutan lah sebenarnya yeah. uh -huh. kan? sebab selama start uh, daripada tahun 91 sampailah tahun 96 memang uh, rutin kita macam tu yeah. pagi. Uh -huh. Tapi bila dengan Datuk Mis pun totally berbeza. Ah uh -huh. ha, dia lagi awal. <laughs> Kan, oh, latihan apa? tu empat setengah. Empat setengah, empat setengah. empat setengah pagi, pagi tu, you all. <laughs> ha, ambil. Ha, ha Jadi, di situlah sebenarnya uh, memang pada awal kita macam agak terkejut. Uh, which is, uh, kita ingat memang kita tahu latihan dia tough, okay, keras. Tetapi dari segi masa tu pun. Hmm. Kan kita pun kadang-kadang terfikir eh pukul berapa nak tidur, yeah. pukul berapa nak bangun. Betul. Kan? Uh -huh. ha, sebab Uh, first saya masuk join dengan dia dia cuma minta dua je dia tak minta banyak okey dia minta masa dengan tenaga Oh, dua? ha tapi uh -huh. masa tu saya tak faham apa uh -huh. maksud dia kan uh -huh. ha, tapi kita tanyalah kan dia cakap okey masa aku nak kau punya masa kalau aku cakap okey datang 4:30 4:30 datang maksudnya dah ada dalam kau hmm. sebab apa sebab kau guna masa aku hmm. ha aku guna masa kau okey ha, yeah. so we miss situation lah yeah, yeah, kan yeah, yeah. Ha, so tenaga pun sama kan? Kau pakai apa? Aku pakai tenaga kau. Kau pun pakai tenaga aku. Sama lah. Sama lah. Ah, uh -huh. so and then permintaan, permintaan saya pun dengan dia pun tinggi. Ah, hmm. sebab first dia tanya juga, okay, kau nak apa ni? dengan aku mm hmm. Cakap ha, saya nak training lah mm hmm. uh, ha, Yelah betul lah Memang betul training Tapi apa yang Cita-cita kau Impian kau nak apa okay. Dalam badminton ni Saya kata saya nak jadi World number one mm hmm. Ha, jadi permintaan tu Bukanlah permintaan yang Kecil Bukan nak jadi apa Champion Sukma Kan yeah. ha, Bukan Bukan nak jadi champion National champion Tak betul. Kita Memang yang tinggi. Yeah. Ha, itu itu yang dia dia terapkan kepada kita dua dua benda. Nampak mungkin orang ingat benda tu simple. Tetapi nak melaksanakan benda tu. Hmm. Ha, bukan mudah. Lagi-lagi yeah, yeah. nak kena bangun pagi. Apa signifikannya training pukul 4.30 pagi <coughs> ya? Okey, dia macam ni. Uh -huh. sebenarnya benda tu pun kita pun tertanya juga. Okay, yeah. Rupanya kalau ikutkan, okey 4.30 pagi. Contoh kalau kita pergi main dekat Europe. Hmm. Kita bermain masa kita berlawan tu pagi dekat Malaysia. Ya. Yeah. Maksudnya nak sesuaikan ah, ah dengan okay, keadaan. Okay, okay. Maksudnya bila kita main dekat sana tak adalah macam nak jet lag ke apa yeah, ke kan. Yeah, yeah. Tak adalah macam pening-pening ke apa okay, kan. Yeah. Ah and then satu lagi adalah bila training awal, habis awal rehat panjang. Hmm betul. ha ah. ah, ha ah, ah. itulah signifikan Itu dia. Itu signifikan dia. Okey. Training dengan Datuk Miss Boon ni Yelah saya pun duk tengok dekat YouTube Apa semua hmm. hamburi seksanya <laughs> Kan eh Dia selalunya boleh share sikit tak kan? Dia bermula Kalau pukul 4.30 tu Dia start dengan apa Okay dia ha. Kalau ikutkan 4.30 ataupun pukul 5 okay. Macam tu kan ha. Okay First kita sampai uh -huh. Kita mesti sampai dulu daripada dia Betul yeah, <laughs> Sebab dia Datuk Miss ni Dia sampai je dia terus masuk oh. Ha, maksudnya Bila dia sampai tu Dia dah, dia dah siap lah okay kasut, stocking apa semua dia dah pakai dah siap uh, lah so okay. sampai je dia terus masuk That's which mean kita dalam part setengah tu kita dah ada dalam court oh, okay. dah standby ha, dia dia tak nak macam uh, dia sampai je kita baru nak ikat oh, kasut baru ah, nak take GKG ah, ah, tu rasa tak lama lah <laughs> ok <laughs> and then uh, kita punya rutin pun uh, <coughs> benda ni dia bukan dia bagi sekali je uh, maksudnya jadual dekat kita bila kita sampai dewan tu kita kena buat rutin kita lari dulu okay. sebelum rutin on court oh ha uh, maksudnya kita sampai kita kena lari dulu lebih kurang dalam 20 peluh dah ni dalam 20 minit uh -huh. uh, lepas tu adalah buat dia punya pergerakan badminton lah yeah, yeah. Uh, dalam court maksudnya kita sendiri ya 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 which is benda tu kita ambil lebih kurang dalam setengah jam hmm. uh, setengah jam sebelum kita rehat sekejap kan kita makan yeah, yeah. apa yang perlu kan yeah. so and then tengok dekat pas tengah so kita dah ready dah dalam dalam kot tu bulan puasa pun entah bulan puasa lah ya oh. <laughs> ha. oh bulan puasa pun memang macam tu yeah, yeah, ha. cuma kadang-kadang yeah. sebab dah tournament ni dalam mm. bulan puasa pun kena yeah. ada kadang-kadang time raya orang kata especially dalam badminton ni air berjalan sakan. <laughs> China Open Indonesia Open hmm. Thomas Cup. Eh hey, ada saja satu hmm. dunia ni. Hmm. Saya pun tanya, -tanya juga hmm. ada masa ke kalau kita katalah kita pergi tournament-tournament ni ada masa ke nak ambil-ambil ah, angin sikit ke jalan-jalan okay. ke apa ke ni ramai orang nak tahu ni ah, betul, ah, betul betul betul, ah, betul. sebenarnya ah. saya pun ramai juga yang tanya <laughs> bila jumpa saya kan kadang-kadang yeah, yeah, kita sembang kan ah. ramai juga yang bertanya hmm. saya cakap tengok kau pada keadaan ah. Ah, tengok pada keadaan sebab contoh selalunya kalau kita pergi tournament ni di mana-mana lah di luar negara kita hmm. akan pergi awal Okey. Uh, awal tu maksudnya 2 hari sebelum tournament tu start. Okey. Ah uh, kita takkan pergi 1 hari sebelum. Yeah. Sebab kita nak sesuaikan diri. Hmm. Uh, dengan keadaan sebab walaupun kadang-kadang kita pergi negara Asia, hmm. Kalau kita fikir ah uh, Asia panas kan. Hmm. Tak tak semestinya. Hmm. Kita pergi China sejuk, pergi yeah. Korea sejuk, Betul. pergi Jepun sejuk. Betul. Kan ha, ha. time jadual dia tu memang kena time sejuk. Ha hmm. so macam mana kita nak sesuaikan hmm. dengan keadaan. Yeah. Kan dengan keadaan cuaca, dengan hmm. keadaan apa uh, stadium yeah. kan. Benda tu kita kena sesuai. Mungkin ketika tu kita tak ada masa nak berjalan. Okey, kebanyakan selalunya kalau kita ada masa apabila kita katalah kalah awal Ah, ha. Okay. Sebab contoh saya bagi contoh katalah tournament tu kita main back to back. Okey. Okey. Bila kita kalau contoh katalah uh, kita kalah suku akhir. Suku akhir ni selalunya hari Jumaat. Hmm. Ha. So hari Sabtu semi final, yeah. hari Ahad final, yeah. hari Isnin tu kita akan fly. Okey. Pergi ke next punya negara. Ya Allah. Ha kan. Uh -huh. So katalah kita habis hari Jumaat, mm. mungkinlah Ha, hari Sabtu tu kita boleh lah keluar, keluar berjalan asyikah ha, tetapi ha, ha. bukanlah dalam satu hari tu kita keluar berjalan yeah. sebab kita pun ada lagi orang cakap sesi latihan ringan hmm. hmm. untuk preparation walaupun dah kalah. walaupun dah kalah. kan oh, okay. ha, maksudnya hari Sabtu hari Ahad tu kita ada dua hari tu untuk sesi latihan ringan untuk okay. next tournament uh -huh. uh, sebab kita macam player ni kita tak boleh rehat terus 2 hari hmm. uh, dia akan ada efek performance sikit lah okay. mungkin dari segi pergerakan sebab negara sejuk yeah, kan? yeah, uh, negara yeah. panas pun sama sebenarnya yeah, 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 yeah. Uh, tapi jaranglah kita pergi tournament back to back ni negara apa negara panas hmm. <laughs> jarang okay, okay. Uh, okay. kita akan kembali selepas ini kita nak tahu lebih lanjut mengenai kehidupan seorang atlet negara Atlet bertaraf dunia kembali selepas ini. kita kembali bersama bekas juara badminton dunia iaitu Tuan Rosli Nasir. Baik Tuan, tadi kita dah cerita sikit tentang rejim latihan ni. Saya tertanya-tanya lah Tuan. Ish, bila kita join sports ni, mewakili negara, kita dah tak ada masa dah untuk bekerja. Kan eh? Ramai orang tanya-tanya Macam mana income Ada gaji bulan ke hmm. Yelah yang menang hadiah tu satu hal lah yeah, yeah. Ni nak survive bulanan ni Macam mana tuan ni Kalau dah badminton Dari sini pun Okay uh, Kalau kita tengok Macam sekarang ni Kita ada uh, Dua Dua platform yeah. Okay Satu dengan uh, Persatuan yeah. Okay Satu lagi sebab kita dah ada Professional yeah, club kan Okay aha. Ramai orang yang Yang confused Ataupun keliru Betul kan sebab yelah banyak jugalah saya baca komen-komen orang apa berdebat antara mereka hmm. Uh, apabila pemain profesional ni contohnya mereka kalah biasalah yang kecam ni kecam lah. Yeah. Tapi yang backup ni ada mengatakan eh kau orang tak tahu dia orang ni guna duit sendiri. Hmm. Uh, maksudnya duit poket sendiri. Nice. Tapi sebenarnya benda tu istilah tu mungkin yang uh, berkata sebegitu mungkin dia pun tak faham. Yeah, yeah. Sebenarnya. Ah. Okey. Okey, macam kalau sekarang ni memang mereka ni pun ada duit gaji lah orang cakap. Oh, ah, allowance. Okay, allowance. Ah, dalam persatuan memang dah ada. Yeah. Okey. Ah. Yang profesional sekarang pun ada. Ada. Ah, ah. saya rasa kalau duit allowance tu tak ada, rasa dia orang tak keluar. Oh, eh, betul. Ha, ha. dia orang ha. takkan jadi professional. Yeah. Kan? Masih, ha. masih nak bayar kereta, bayar rumah, ha. beli lagi kan. Lagi-lagi eh? ha. benda tu memang kena sendiri jugalah. Maksudnya yeah. daripada duit gaji lah okay. sebenarnya. Okay. Ha. Ha. cuma apabila beberapa uh, macam netizen ni mengatakan duit poket sendiri tu, bagi saya benda tu ada sedikit kesilapan lah. Kurang tepat lah. Mungkin, ha, kurang tepat. Ha. Mungkin mereka pun tak faham profesional ni yeah. macam mana sebab saya rasa diorang fikir profesional ni oh semua sendiri. Hmm. Ha sebenarnya mereka ni ada sponsor. Okey. Okey, sponsor nilah yang akan bagi gaji hmm. dan juga segala perbelanjaan pergi ke tournament luar, hmm. sponsor duit daripada sponsor nilah. Okey. Ha. Okey, ini pula ke hadiah kemenangan. Aha, okay. Oi, bukan kecil-kecil anak kalau Aha. kata badminton ni. <coughs> yeah. Riban-riban dolar kan eh. Ha, ada dulu saya dengar. Eh, kalau menang dia itu bukan. Kalau kata seratus ribu, eh, bukan kau dapat seratus ribu tu. Kau kena bagi sikit, kat kelab sikit. Kau kena bagi persatuan, betul ke tak? Ya, kalau ha, dulu. Dulu. Aa, dulu memang macam tu. Ha. Oh, persatuan akan ambil lebih kurang aa, 15% ah. ataupun 20%. Okay. Ya, tapi sekarang, totally semua kepada pemain. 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 Dulu memang ada lah. Dulu memang ada. sekarang ada ada lah. ha, tak ada lah. tak ada lah. Ha, jangan risau. <laughs> you menang, you ambil semua lah. Ambil semua, ambil semua. Tapi jangan lupa income tag lah. Ha, itu, dia, ha, itu. Ha, Tapi saya rasa ha. duit kemenangan tu tak ada. Tak, ada. tak ada. Ha, tak, ha. tak ada. Penuh. Penuh. Yeah. Oh, menarik, menarik, ha, menarik, okay. menarik. Okay, tuan. Bila kita kata bertanding kat luar negara ni, kan okay, eh, hmm. um, dia dari segi Ramai orang tanya-tanya, "Alah, player dua orang je yang ikut rombongan Cik Kia. Apa hal ramai sangat ikut ni pegawai, ramai sangat ikut?" Okey. Ah, orang tak faham. Ha, okay. boleh tuan explain sikit tak? Okey, uh -huh. sebenarnya yang yang uh, dimaksudkan uh -huh. dia sebenarnya bukan semua tu pegawai. Ah, beningat. Ah. So, okay. bukan semua tu pegawai. Kadang-kadang okay. mungkin istilah tu mungkin mereka kata itu adalah support team support team. support team ni termasuk adalah seperti fisio, fisioterapi ha uh, ah. uh, apa psikologi oh ada uh, ataupun yang yang apa yang ambil video oh ha uh, videographer okay. setiap perlawanan yang mereka Nak analise game kan? analyze game Okay. ha uh, itu mungkinlah yang mereka maksudkan pegawai itu hmm. itulah sebenarnya ha ah. uh, of course mesti lah kena ba kena bawa lebih kurang ada uh, Empat lima orang. Hmm. Walaupun pemain tu sikit. Yeah. Ha, tapi mereka ni di bawah program, di bawah macam ISN. Yeah. Ha, sudah sudah semestinya yeah. kena yeah. kena ada ha. Kena. Ha. So janganlah ingat semua <laughs> yayai, eh, ha. masing-masing tu ada peranan tau. Betul. Ada fisioterapi. Ha. Tadi macam tuan uslim beritahu ada psikologis. Yeah. Pun ha. kemudian ada juga videographer. Mm -hmm. Ah ha. untuk analyse game. Betul. Ah ha. sebab itulah Jangan terkejut ramai dia punya player. Okey. Ini yang contohnya kalau macam pergi a uh, sukan C a uh, sukan Olimpik a uh, semua berkumpul di di perkampungan sukanlah eh. ya. Yeah, yeah. uh, jadi di situ boleh ke keluar-keluar ke apa ke apa? Ai. Uh. <laughs> Okey uh, kalau uh, kita nak nak keluar kita mm -hmm. kena maklum sebenarnya. Ah. ah maklum dengan apa team managers okay. ah, ataupun uh, team uh, apa managers uh, team apa semualah mm. kan kena maklum sebab kita tak nak apa-apa berlaku di luar yeah. ah, kita tak boleh sorok-sorok mm -hmm. bukan bukan maksudnya kita tak boleh keluar boleh yeah, yeah. tetapi takut apa-apa berlaku yeah. ah, sebab yalah negara walaupun kita tengok semua atlet berkumpul di sana. Tetapi bila di luar perkampungan sukan tu, kita tak tahu apa orang boleh buat dekat luar kan. Ada peristiwa-peristiwa lucu tak kalau kita boleh? Ataupun yang tak dapat dilupakan lah sepanjang pengalaman ni di luar, di luar gelanggang lah yang okay. pernah dialami oleh tuan boleh share dengan kami. Okay. Ha. Uh... Nak cakap lucu tu mungkin juga okay. uh, ataupun tak tak tahulah kan okay, uh, yeah. cuma itulah bila ada kejadian ni pun di Olimpik juga oh okay. uh, di dewan makan uh -huh. kan mengasukan uh, ketika kita beratur untuk ambil makanan tiba-tiba uh, belakang kepala ni dilanggar oleh oh. di tray oh uh, maknanya bila kita toleh player Basketball China Memang tinggi. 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 <laughs> dia bawa. Okay. Uh, kena. kena kita. Ha, paralel. Maksudnya dia pegang tu. Ah, oh. ha, kita tengok dia. Semua oh, punya tinggi. Ha, tinggi. tinggi. Oh. Ha, jadi benda tu kita bila tengok macam nak marah pun tak. Nak ketawa pun tak. Ha, macam uh, tu lah. Okay. Kita macam rasa pelik. Lah, macam tu. Yang kecemasan-kecemasan ni ada tak Kecemasan. Hilang pasport ke apa uh, ke. tertinggal. Saya pernah tengok ada orang yang macam Uh, di Olimpik baru ni uh, Terlepas bahas lah Betul uh, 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 Ada eh incident itu, itu ada Incident, oh. incident macam tu ada Pernah-pernah okay. uh, ada, ada. Pernah, pernah jugalah uh, Kawan saya dia tertinggal pasport uh, oh. Di bilik-bilik okay. Uh, masa tu kita dah nak nak on the way nak ke airport. Ya. Yeah. Uh, pasal nak pergi tournament apa satu lagi kan. Ya. Yeah. Uh, nasib baik dia tersedar dalam bas tu. Okey. Ah uh, masa tu kira dah on the way. Uh, dah keluar bas tu lebih kurang dah 10 minitlah. Mm hmm. Uh, kebetulan masa tu uh, team managers kita suruh check pasport. Mm hmm. Lagi sekali apa semua. Mm -hmm. So bila dah check dia tengok tak ada. Ya. Yeah. Uh, so saya rasa dia mungkin dia dia teringat kot. Mm ha. -hmm. Ah uh, dia teringat patah balik lah. Hmm. nasib baik ada. Nasib baik. Ah, nasib baik. Dan benda tu nampak macam kecil tapi dia Ayam. besar. Ah, besar. Eh, tertinggal pasport Ayah. yang jangan main-main. betul, betul. Ah. Uh, <laughs> betul. Ini pula isu pemakanan ni tuan. Hmm. Uh, saya rasa tentu semua atlet cukup risau bila ujian doping ni, <laughs> kita takut lah kita punya vitamin yang kita ambil yeah. tu, kita tak tahu kan eh Betul, betul Sekali rupanya ada steroid dan apa dalam hmm. hal ni macam mana tu Okay, dia hmm. macam ni Okay, sebenarnya kita tak perlu, kita as a ni sebenarnya Kita tak perlu risau apa-apa oh. uh, ubat ataupun uh, suplemen yang kita ambil Sebab uh, saya bagi contoh macam badminton Okay yang uh, mereka datang untuk kita buat doping ni selalunya dalam tournament. Okey, okay. Ketika uh, bertanding lah uh, daripada round pertama tu memang dah ada. Mm -hmm. Okey, dia uh, yang doping ni dia random. Oh. Uh, okay. dia akan panggil player ni secara random. Okey, dia akan perkenalkan diri dia, uh, dia tunjuk kad dia uh, WADA. WADA tu stand for World Anti-Doping Association. Okey. Associate lah. Mm -hmm. Okey. So dia ada dalam uh, 2 3 orang. Okey, dekat situ dia akan uh, apa? panggil kita untuk apa urinah. Okey. Dia akan bagi borang dekat kita. Mm -hmm. Okey, kita akan isi borang tu dan dia suruh kita declare ubat apa yang kita makan. Mm. Seminggu sebelum tournament dan ketika current. Ah, mm. uh, so kita just declare aje. Jangan jangan tak declare ubat wala berubat ah. picikit ekor ah, ke semua ke begitu declare i see sebab kadang-kadang ah. mungkin uh, sesetengah atlet ni dia sangkut mungkin dia terlepas pandang dia tak declare benda tu hmm. mungkin dalam ubat yang dia tak declare tu itu yang ada hmm ah. so jadi kita ni mungkin kita sebagai mungkin knowledge lah sebagai seorang atlet ni dia tahu oh steroid je ya yeah yang yang dadah terlarang yeah. kan sebenarnya ada nama-nama lain lagi. You... banyak hmm. sebenarnya. Ha, sebab dia akan ikut persen ha, dalam ubat tu. Hmm ha, dia akan ikut berapa persen kalau melebihi je kena. Ha, contoh saya bagi simple ubat sesemulah sebenarnya. Okey ha, ha ha. itu kalau tak declare ada. Oh sangkut Yuri. <laughs> sangkut. Oh Ha tu sebab kita kena declare. Even kalau kita ambil jamu ke, ya. Yeah. declare. Ah, ha, supplement-supplement ha, pun kena. Ha, kena declare. Ah, okay. ha, sebab benda tu dalam urine kita kan. Okay. Ah, ha, so benda itulah yang akan uh, Menentukan Hmm. Lah. Ha. Kita ni uh, lepas ketak Cua juga ya ha, kita tak cuak. tahu apa yang kita ambil ya. Ha, betul. Ha ha. Tapi yang penting declare. Ah, ha, declare. Yang penting declare. I si ha. Tuan masalah kecederaan Mm, -mm. Okey. Dalam sukan badminton ni, dia satu sport yang sangat intens lah. Eh. Okay. Kita berlari ke hujung, berlari, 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 berlari. Kalau bola ni boleh juga, pasing-pasing kat kawan sampai yeah. tu Ini mm -hmm. kalau setengah jam tu, total lah. <laughs> gerak ke hujung, ke depan, ke hujung. <laughs> yeah. Macam mana tuan dalam Okey, uh, kadang-kadang uh, injury ni ialah kita tak boleh nak elak kan yeah. uh, walaupun kita dah training hari-hari uh, mm. kan uh, kalau benda nak kena tu kita tak boleh elak kan jadi benda ni macam mana walaupun kita dah buat kita punya strength badan sebab badminton ni dia pergerakan seluruh badan mm. dia bergerak mm. uh, especially lagi kalau single kan yeah. uh, dia sorang-sorang dia kan mm ah ha, bergerak ke hulu Gile, ke bawah, ke atas kan. Ha, sebab tu badminton ni kalau kita tengok kecederaan badminton ni semua daripada sendi. Hmm. Joint-joint. Okay. Kan? Ah ha, ankle, siku, bahu, lutut. Ah yeah, ha, yang paling kerap lutut lah hmm. ha, selalunya ACL lah. Yeah. Sebab kalau badminton ni dia dia ada tiga ACL, PCL, MCL. Dia ada tiga. Ha, hmm, yang yang macam yang sering berlaku. Yang sering berlaku. Uh, kalau bahagian siku uh, Dia ada dua Satu tenis elbow Satu golfer elbow Tapi golfer elbow ni jarang lah uh, Jarang Selalu tenis, tenis elbow uh, Dia banyak Yang join-join lah Lama Sebab. ke tuan Sebab saya tengok kadang-kadang Rosin Hashim cedera Dalam kejuangan <laughs> terbuka talent Tengok tak sampai seminggu dia pergi pula ni cedera benda je. Ble ekspres sikitlah. Okey. Dia dia kalau betul-betul uh -huh. uh, kecederaan, ha uh -huh. okay, kita tengok kecederaan yang macam mana. Uh, okay. ada juga kecederaan yang tak berapa serius. Oh, uh, okay. kalau yang serius ni mostly ACL lah. ACL lah. ACL ni memang berapa bulan, 6 bulan, 7 bulan ah hmm. uh, terpulang pula pada kecerdasan ACL tu yang yeah. tahap dia tu silap-silap bersara terus. Ah ha, oh. silap-silap bersara. Ada juga hmm. yang slip disk Oh, ha, itu okay. itu memang bersara teruslah. lah oh. ha, kalau slip disk ni agak iyalah kalau kita orang normal pun yeah. kan pun sakit bayangkan kalau atlet. Yeah. Kan? Ha, kalau macam apa uh, twisted terseliuh ni ah ha, tu sekejap. Okey. Ha, itu dah dalam masa seminggu, seminggu lebih dah okeylah. Nice. Kita tadi bercakap tentang kecederaan fizikal. Yeah. Dan kita pun tahu dalam apa juga sukan, mental adalah yang paling penting lah. Yeah. Orang kata mental jangan koyak, mental <laughs> jangan koyak kan. Ini, ini pengalaman Tuan Ruslin sendiri lah eh. Uh, mental. Mm -hmm. Menang dipuja, yeah. kalah dikeji mm -hmm. kan eh. Lepas tu berhadapan dengan... Uh, kadang-kadang kita junior berhadapan dengan tiba-tiba orang number one dunia apa semua hmm. Uh, boleh share sikit tak uh, share <laughs> sikit dengan penonton ni sebenarnya apa yang dirasai hmm. hmm. dia mental ni ataupun istilah kita yang sinonim lah dalam suka ni psikologi lah yeah. okay. Uh, kita kena kita lihat okay. mental ataupun psikologi berhadapan kalau atlet sekarang kan berhadapan dengan pihak lawan ni saya rasa tak seteruk berhadapan dengan ke kecamanlah. Hmm. Ah ha, kalau zaman sekarang. Ya. Yeah. Ha, me memang berbeza zaman saya zaman sekarang kan. Kalau zaman saya pun sebenarnya ada juga kecaman. Yang yeah, paper. Ah ha, hmm. satu paper. Hmm. Ah ha, satu lagi berdepan. Oh face ha -ha. to face lah. Ya ya ya. Ah berjumpa. Ah <laughs> ha, yang jenis macam mungkin peminat baby yang hardcore uh -huh. kan, dia tak boleh terima dengan kalah ha, tu depan macam sekarang dalam media sosial ya yeah, dan handphone. Eh. Handphone. Ah, ah. kan itu mungkin lagi ramai yeah. kan because ialah siapa-siapa pun boleh kecam ha, tetapi yang hmm. berdepan ni sebenarnya walaupun sikit tak banyak tetapi kesan dia tu Share sikit ah ha. ramai <laughs> pernah-pernah saya pernah lah benda okay. tu kan saya pernah dia datang Masa tu saya, saya tak, tak ingat Tournament apa Memang saya kalah lah Tak okay. champion uh, ah, Masa tu saya kalah di world champ okay. uh, Saya kalah second round uh, Masa tu saya uh, world number one Saya first seeded Tapi kalah second round Balik tu Dia kurang dalam seminggu Lepas balik Adalah orang ni datang Saya masa tu dekat kedai makan Mamak dia datang Dia terus maki je kat Alamak <laughs> Tengah makan ni Ha Hmm Tengah makan Maki Dia cakap Bodoh lah kau ni Kan Dah lah Falsided Ranking nombor satu Kalah second round Entah dengan siapa-siapa Hmm ha. Tapi masa tu Kalau ikutkan Yelah kita pun manusia biasa yeah. dan Ada hati dan perasaan Betul okay. Ha Cuma Bagi saya benda tu Saya tak Tak ambil secara serius Maksudnya jelas Mungkin dia Dia kecewa Ya yeah. ha. Ha, dia kecewa. Sebelum ni mungkin dia pun ialah peminat kita juga kan. Yeah. Ha. So mungkin dia ada satu masa dia pun tak boleh nak kawal kan. Semua saya cakap bang sabar bang. <laughs> kan. Mm. Ha saya pun nak menang juga sebenarnya. Mm. Bukanlah saya pergi sana saya nak kalah. Yeah. Kan. Ha, tetapi dah ditakdirkan saya kalah kan. Sebab sebenarnya kalau ikutkan ikutkan kesilapan saya juga. Sebenarnya masa di apa World Champ tu kan. Ha, so saya fikir balik, yalah mungkinlah ini ini salah satu Orang cakap cabaran pada saya kan. Ha, sebab yalah kita sebelum ni memang kita apa baca yang uh, daripada newspaper je kan. Tiba-tiba yeah. ha, ni datang yang uy, lain macam eh Ah ha, lain macam dia punya ni kan. Ah ha, as long as bagi saya ketika tu dia tak pukul kita cukup lah yeah, kan. Yeah, <laughs> lah. Kan kita pun pun tak nak pukul dia yeah. kan. Ha cuma kata-kata tu kadang-kadang sebab uh, bagi saya saya dah dah pernah melalui sebenarnya benda tu lagi teruk. Eh, ada lagi teruk? Ha, apa tu? lagi teruk bukan bukan dari segi kecaman. Okay. Ha maksudnya yeah. perjalanan kerjaya yeah. yeah. saya. Okay. Ha yeah. maksudnya perjalanan saya tu sebenarnya lagi lagi tough lah. Hmm. Lagi keras daripada apa kata-kata dia lah oh, yeah. ha, so benda tu saya saya kuatkan lah mm. ha, sebab benda ni kalau kita bagi saya lah kalau kita nak berlawan dengan bercakap balik memang kita tak akan menang betul ha, sebab saya terapkan dalam diri saya apabila saya buat keputusan uh, keluar daripada uh, persatuan BM pada tahun 96 bila saya masuk je club profesional tu 97 dekat situ saya dah prepare dah. Ha, maksudnya, kalau orang yang uh, macam nak cuba jatuhkan kita kan, cuba bagi kata-kata yang ni, yang apa, yang keras, jawapan saya dengan result je. Hmm. Itu je untuk untuk menutup. Ya, ya, ya. Tak guna berdebat dengan dia orang ha, ni. Tak guna, eh? tak guna, tak guna. Sampai <laughs> ada berbalik trofi, berbalik cek, itu je ha, lah. Itu saja. Ha. Tuan, besara umur berapa? Saya besara umur 35. 35? Ya. Okey, mungkin ada kita nak tahu juga di mana saatnya seseorang atlet merasakan yes, is about time untuk saya bersara. Ah, dalam hal ni. Okey. Ah. Dia uh, bagi saya dia ada tiga elemen, okey, yang uh, yang membuat seseorang ni bersara. Mm -hmm. Okey. Pertama adalah dia give up. Okey. Okey. Kedua, dia mengalami kecederaan yang kerap berlaku mm. yang serius. Hmm. Ha, dia maksudnya Walaupun semua apa tu kena lagi Kena hmm. lagi Dan maksudnya dia dah tak mampu dah Ketiga adalah dia dah puas hmm. Dia dah rasa dia dah cukup dah Ya yeah. ha, Tiga elemen ni Rusli Nasib? Nombor tiga Ah, Cukup lah Cukup Cukup, cukup lah daripada cukup. remaja Daripada yeah. sekolah Eh, yeah. Mengorbankan masa remaja Masa yeah. muda yeah. Cukup lah Cukup Umur? Tiga, tiga lima puluh lima tahun. Tuan-tuan kita akan kembali selepas ini kita nak tahu pandangan daripada legenda kita ini tentang hala tuju badminton Malaysia. Kita kembali selepas ini. Baik tuan-tuan dan puan-puan kita kembali lagi bersama legenda kita iaitu Tuan Rosli Nasir bekas juara badminton dunia. Baik tuan. Uh, Olimpik Paris telah melabuhkan tirainya. Ya. Kita masih lagi mencari saat dan ketikanya untuk ya. mendapatkan pingat emas tetapi kita masih lagi belum berjaya. Ya. Pandangan Rosli Nasir. Okey, uh, <coughs> memang kita Walaupun kita dah apa, buat balik pingat. Yeah. Dua pingat gangsa melalui badminton. Tetapi kita masih lagi uh, cakap kempunan mm -hmm. uh, untuk pingat emas. Uh, cuma uh, saya relate kepada apa yang berlaku pada diri saya ketika menonton sukan uh, olimpik. Bila saya tengok macam di sukan olimpik ni kadang-kadang ada juga sukan yang kita tak biasa dengar. Hmm. Tahu-tahu ada dalam Olimpik. Hmm. Kan? Memang betul kita beri tumpuan kepada sukan-sukan teras. Ha, ah macam badminton, basikal, terjun, kan? Kenapa kita tak cuba sukan yang lain? Ah, ha, okay, okay. ha, sebab sekarang ni kita target adalah nak pingat emas. Betul. Kan? bukan kita nak spesifik benda yeah. tu okey badminton kena pingat emas yeah, yeah. kan basikal kena pingat emas banyak kan. lagi boleh explore ha, eh? banyak lagi sebenarnya okey okay, kan okay. saya okay. rasa dalam masa kalau bermula daripada sekarang dalam masa 4 tahun ni saya rasa boleh yeah. kalau pergi sebab kita te, sebab saya tengok eh contoh macam Indonesia ya yeah. dia orang ni selalu sinonim dengan badminton memang pingat emas tetapi yeah, dapat panjat dapat jadi rock climbing hmm ah ha, dapat pingat emas hmm sebab sekarang ni kita nak merubah kedudukan penghutang pingat ni yeah. kan emas saja yang dapat berubah yeah. bukan pingat lain ya yeah. kan? dapatlah 20 pingat perak ha. sekalipun contoh kalau saya hmm. bagi contoh katalah hmm. malaysia sekarang uh, dua pingat contoh macam uh, di rio yeah. kita dapat tiga pingat perak kan hmm. di nombor berapa kedudukan kita hmm. contoh katalah nombor 48 saya hmm. rasa kalau kita dapat satu pingat emas, mungkin 30 lebih. Ya. Yeah. Kan? Yeah. Haa, so kita nak perubahan daripada situ. Hmm. Haa, so kenapa... Itu sebab bila saya tengok Olimpik cakap, saya dah dekat umur 50, hmm. Saya kadang-kadang terfikir, eh aku nak main sukan mana ah ha. yang sesuai dengan 50. Ada je ha. ni, ada je ni. Ada ni dapat golf. Ah dapat golf ha. jadilah. Ha. Badminton. badminton, badminton memang dah saya cakap ha. memang tak boleh dah badminton. Okay. Kedegat dah tak boleh ha. kan? Ah ha. nak main sukan apa ni? Hmm. Ah ha. sampai tahap situ sebab kita fikir, eh Malaysia ni sampai belum dapat emas lagi ni. Yeah. Sebab sekarang ni Malaysia target adalah emas. Okay. Kan? Ha. so maksudnya kita dah mencuba dengan badminton, bercuba dengan basikal. Kan? So bagi saya why not kita explore pada sukan yang lain. Yeah. Kan? Macam apa? Ah uh, break dance. Memang ah. ada. Ah mana tahu? Ha. Eh hey, budak-budak kita banyak tiada. Ah. Ha. <laughs> kan? So, saya rasa hmm. mungkin uh, kerajaan melalui Kementerian Belia dan Sukan yeah. dapat beri tumpuan kepada mereka-mereka ni. Hmm. -mm. Ah, ha. kan? Kenapa? Yeah. Kenapa? Sebab kita sebenarnya ada benda ni. Betul. Kan? Uh, skateboard, yeah. BMX. Betul. Kan? Mm -hmm. ha. So dalam tu, konteks badminton pula bagaimana mm. tuan melihat sekarang ni kita tengok yalah dulu kita bergantung pada Chong Wei mm -hmm. sekarang Lee Jin ya mm -hmm. saya tak tahulah saya tengok Dan, dari segi tu bagi pandangan mm -hmm. tuan pula macam mana ya itulah yang ha. yang kita agak merisaukan jugaklah sebenarnya mm -hmm. dari segi apa pemain lah yeah. yang mewakili Malaysia ke Olimpik sebab uh, penyertaan uh, paling ramai uh, di Olimpik dalam acara badminton uh, untuk perseorangan masa di Athens. Hmm, kita ada tiga single player. Okay. wakil. Hmm. Saya uh, Li Chong, Datuk Li Chong Wei dengan Wong Chun Han. Hmm. Okey, tiga. So selepas pada tu dah mula berkurangan, dah mula seorang je hmm. yang wakil setiap kategori. Nah, ha. sampailah yang Olimpik sekarang uh, yang baru habis uh, badminton dia ada 5 kategori. Kita memang ada wakil setiap kategori tapi semua satu. Hmm. Tak ada yang dua tak ada yang tiga yeah, kan. Ah so kalau boleh kita nak lebih ramai hmm. yang menyertai setiap kategori ni. Mm. so kita pun tak naklah bergantung kepada macam apa Lizija je kan. Kita nak juga yang lain mana. Sebab kita dah melalui sebenarnya zaman Datuk Lee Chong Wei berseorangan. Yeah. Kan. Tapi takkanlah sekarang pun kita nak masih yang sama masih sama lah. yang sama Lizija <coughs> seorang. Yeah, yeah. Dia pun saya rasa dia pun nak juga yang lain-lain ni membantu dia. Betul. Kan? Uh -huh. ha, so benda ni lah. Uh, kita agak ketinggalan. Uh -huh. Yang saya nampak sebab sebabnya kita lihat lagi-lagi kalau kita berimpian untuk merampas balik kembali Thomas Cup. Hmm uh -huh. agak susah kalau kita masih lagi bergantung kepada seorang. Ya, yeah, betul. Ha walaupun zaman kita tengok juga zaman Datuk Li Chong Wei. Dia berseorangan. Yang lain? Ya. Yeah. Habis. habis kan so benda tu juga lah berlaku hmm. sekarang Lizzy ja seorang walaupun kita ada double tapi kalau kita tengok dalam Thomas Cup dia ada tiga single dua double betul yeah. kan ah ha. kalau contoh katalah Lizzy je ja menang kalau double ni salah satu kalah susah betul kan ha. so kita biar kena balance yeah ha ada perempuan hampir uh... 45 minit ke 50 minit juga ni kita bersama dengan legenda kita. Sekarang kita nak tahu apa Abel Roslin buat sekarang ni. Ah ha. adakah tengah praktis break dance nak masuk Olimpik pula? Okey bos Ah apa Roslin buat sekarang ini? Okey. Ha. Kalau ikutkan ya itu itu salah satu sokan yang saya fikir ya pasal <laughs> ini kalau cakap ini Ay, kan main aku, break dance ni ha, mana dance tau, ni. sebab, sebab ha. tengok ya Australia perempuan tu pun oh. boleh masuk kan ah. Ha, walaupun dah macam kangaroo oh. kan? <laughs> ha, so kenapa tak boleh ya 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 tak adalah ha, sekarang ha. ni okey sekarang ha. ni saya masih sebab saya ada akademi badminton saya sendiri oh ha, di mana tu ha, di puncak alam apa nama akademi uh, tu? Roslin Hashim Badminton Academy. Roslin Hashim Badminton yeah. Academy. Ya. Yeah. So apa apa dibuat pada akademi tu? Okey, hmm. uh, memang saya train apa budak-budak uh, okay. ataupun uh, player yang main badminton badmintonlah. Hmm. Uh, dalam dalam apa a uh, kelab saya ni uh, ataupun akademi saya ni ada yang dah wakil negeri. Hmm. Okey, tapi kebanyakannya yang junior. Okey. Ah, uh, tapi dewasa pun ada. Okay. Uh, sebab hmm. saya tak ada tak ada hard umum. Hmm. Uh, untuk untuk training dengan apa uh, akademi saya ni. Okey. Uh, sebab nak hantar kat mana lokasi dia tu? Okey, lokasi ha. dia dekat Puncak Alam, Puncak okay. Alam. Alam Jaya. Alam Jaya. sport uh, spot 88. Spot 88. Alam Jaya Alam Sports Jaya. 88. Ha, 88. Di Puncak Alam. Ha. So, kalau nak hantar anak training ke apa, silakan. Silakan. Hmm. Uh, sebab saya collaborate sebenarnya. Saya collaborate dengan satu lagi uh, club lah. Okay. Uh, club tu nama dia CAAS. Oh. C-A-A-S. Okay. Uh, CAAS Badminton Training. Okay. Uh, saya CAAS Badminton Training ex Rosli Hashim. Oh. Uh, kita sama. Yeah. Ya tuan-tuan di luar sana yang mana ada anak-anak nak bagi training badminton hmm. ataupun tuan-tuan sendiri yeah. yang betul. nak dapat nak selama ni main redah aje <laughs> nak tahu teknik <laughs> yang betul jangan lupa hmm. uh, Roslin Hashim Badminton Academy, Academy eh yeah. di Puncak Alam Puncak Alam hmm tuan last but not least yeah. Sukan badminton antara sukan yang paling digemari rakyat Malaysia tetapi kita juga agak sedih kerana telah mencatatkan jumlah kematian mengejut mm. ramai juga yeah. yang meninggal dunia akibat yeah. serangan jantung masa bermain <coughs> badminton yeah. uh, sebab kita faham mm. badminton merupakan satu sport yang sangat intens lah eh. Mungkin sebagai uh, bekas juara dunia ni mm -hmm. Pada nak bagi nasihat pada abang-abang Akak-akak di luar sana Yang minat nak main badminton Habis kerja apa semua ni Silakan Okay uh, <coughs> Perkara ni memang uh, Saya sendiri pun ada Mendasihat kepada apa rakan-rakan yang lebih, lebih dewasa pada saya lah Okay Bila kita nak bermain badminton Selalunya Mungkin ada setengah Setengah mereka ni Dia dah lama tak Dah berhenti main Katalah dah 5 tahun 6 tahun Kan Agak memang Memang lama lah sebenarnya Kalau 5-6 tahun tu Bagi saya memang lama lah Setahun pun sebenarnya lama ya, ya. Kan Saya cakap Senang Saya cakap Bila kita turun bermain Jangan terlalu Beria sangat hmm. Ha Jangan terlalu Nak tunjuk yang Oi, aku, aku boleh Aku boleh Jangan hmm. Walaupun uh, ketika main walaupun belum pertengahan set pertama kalau kita rasa sebab kita je yang tahu ya, condition betul. badan kan betul bila kita rasa dah macam tercungap terus berhenti hmm. terus berhenti jangan jangan memaksa hmm. ha, sebab ketika itulah jantung kita tengah laju ni hmm. mas, mas, Seolah olah macam uh, kita baru je menggunakan jantung tu Hmm. Ha sebab sebelum ni kita dah rehat lama. Yeah. Cuma kita rutin okeylah mungkin berjalan tu berjalanlah kan tapi banyak bekerja. Tapi ni badminton ni dia pergerakan yang non-stop. Ha jadi jantung tu tengah cari oksigen sebenarnya. Kan? Ha so lebih baik berhenti. Jangan iyalah mungkin rasa cak oi aku boleh boleh kan. Itulah yang bahaya sebenarnya. Hmm. Ha banyak-banyak yang berlaku macam lah Hmm. Ha dia sekejap tak tahu rasa ni terus tumbang. Okey, nasihatnya mula-mula kalau macam tu kena warm up banyak ke atau macam mana? Sebab warm up, warm up macam biasalah. Okay. Warm up, buat ha. stretching. Ha, stretching. Ha, itu itu Betul. biasa. Itu biasa. Ha, ha. itu biasalah untuk pemanasan gitu. Yeah, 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 yeah. ha. Tapi ha. ketika masuk gelanggang, ha. ketika bermain tu. Yeah. Ha tapi selalunya memanglah mereka ni akan bermain double. Okey, ha. dia dia tak main single. Ha. ha walaupun main double, yalah yeah. dengan intensnya tinggi ni yeah. kan ha, lawan pula yang bukannya sekali dua mati kan ha, yeah. rally yang panjang yeah. ha, of course kita akan rasa benda tu even saya sendiri pun sebenarnya yeah. saya kalau rasa macam jelah katalah saya skip tak main apa uh, badminton selama mungkin 4 5 hari Tiba-tiba saya main kalau saya rasa macam tu saya sendiri pun berhenti. Ha hmm. kita yeah. jangan terlalu nak orang cik, nak lah yeah. yang kita ni hebat yeah. kan. Boleh main tak. Kena yeah. tengok, tengok juga umur kita dah apa-apa eh. Cuma uh. sekarang ni kita uh. banyak uh, dapat apa berita yang apa mati mengejut. Ha uh, dia mati mengejut ni dia berbeza dengan jantung. Hmm. Sakit jantung ni lain. Hmm. Sakit jantung dia ada masa lagi. Ya yeah, ya. Kan. Yeah, yeah, yeah. Yang yang meninggal ni Dia panggil Kadis Erek Kadis Erek ni Dia tiba-tiba Jantung tu terus berhenti hmm. ha, Dia berbeza Tuan-tuan hmm. Kalau juara nombor satu dunia pun Bagi Naseb macam tu ah ha, kita yang main 5 tahun <laughs> sekali ni tak payah lah lebih-lebih <laughs> ha, ha, ah yeah. awak kata apa sekadar adanya yeah, kalau penat berhenti Benti. main badminton ni tuan-tuan saya dulu juara dunia ba Oh. Ha, yeah. saya Faham. tahu Oh. okey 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 untuk mungkin pesanan terakhir kepada netizen okay. ha alright netizen ni dia tahu nak menang <laughs> je ah uh, tak right. mau dengar langsung kalah ni silakan ba okey kepada Yalah Kepada netizen memang uh, Selalunya yang Yang kecam ni Bagi saya lah kan Bagi saya ni Dia orang ni Suka ikut-ikut je Sebenarnya uh, Dia ikut dia Siapa yang start dulu ah uh, Dia akan mulalah Dia akan ikut-ikut Sebenarnya Benda tu Tak ada apa pun Bukanlah uh, Maksudnya saya nak cakap uh, Dari segi Life mereka ni Kosong Kan Bukanlah saya nak beranggapan macam tu, cuma janganlah terlalu nak mengikut uh, perasaan uh, sebab anggap atlet ni bagi saya walaupun mereka tewas ke kandas ke kalah ke mereka ni sebenarnya manusia biasa dan juga itulah kerja dia hmm. yang sebenarnya dia sendiri pun nak berjaya, yeah. dia sendiri pun nak menang. Tak ada atlet pergi mana-mana main tournament ni nak kalah. Yeah, betul. Tak ada. Uh -huh. Ha cuma kita kena uh, realistik. Ha kekalahan tu bukanlah kita tak boleh nak nak apa nak menegur, ha, uh -huh. nak mengkritik boleh tapi jangan kecam sebab dengan daripada uh, start kecaman ni dia akan terus pergi ke bully. Uh. Ha dia punca dia daripada situ. Yeah. Sebab bila kita dah mula mengecam orang ni, yeah dan juga bersambung yeah. itulah kita akan rasa seronok nak mengecam orang betul, betul pasal betul. kita di sebalik mm -hmm. di sebalik tabir lah orang cakap yeah, yeah, aa, so yeah. rasa seronok cuba kita kawal diri mm -hmm. kita kawal diri jangan terlalu nak nak ke arah yeah. situ berat mata memandang berat betul. lagi Bahu yang memikul. Sebab kata Tuan Ruslin Hashim. Tidak ada atlet yang bertanding untuk kalah. Betul. Apatah ya. lagi bila membawa nama negara. Nama negara. Tuan-tuan dan perempuan. Begitulah tadi satu jahat yang sangat-sangat menarik. Aa, perkongsian daripada bekas juara badminton dunia. Tuan Ruslin Hashim. Terima kasih Tuan Ruslin. Terima kasih Sekian juga. Sekian. Wa bilahi taufiq Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye-bye.